Tokoh akademik Profesor Datuk Dr. Syed Osman Syed Hussein Al-Habshi diumumkan menerima anugerah perdana sempena sambutan Mandiri Rasul Perikatan Kebangsaan tahun 1445 Hijrah bersamaan 2023 Masihi di Pusat Konvensyen Antarabangsa Putrajaya atau PICC hari ini. Selain itu, pengasas dan Presiden Penyebaran Islam Antarabangsa atau IPSI, Datuk Kamarudin Abdullah diumumkan antara 6 penerima anugerah Mandiri Rasul. Penerima lain ialah Yang di-Pertua Persatuan Falak Syari'i Malaysia, Syed Kamarul Zaman Syed Kabir, Yang di-Pertua Majlis Islam Sarawak, Datuk Misnu Taha, aktivis kebajikan haiwan Datuk Dr. Muhammad Nordin Muhammad Noor dan pesara guru yang juga ikon pejuang bahasa Melayu 2015, Syariah Dahman. Seorang lagi penerima ialah Orang Kurang Upaya atau OKU Penglihatan yang juga Ketua Operasi Persatuan Orang-Orang Cacat Penglihatan Islam Malaysia atau PERTIS, Zamzuri Ghani. Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riyatuddin Al-Mustafa Billah Shah berkenan menyampaikan anugerah kepada semua penerima. Hadir sama Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim dan Menteri Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama Datuk Dr. Muhammad Naim Mohtar.